Bayangkan setiap tidurmu adalah mimpi ngeri. Bayangkan setiap tirai malam adalah satu mimpi ngeri untuk anda. Di manakah anda ingin lari? Di mana? Asal malam tiba, degup jantung semakin berdetak laju. Di mana tempat untuk berlari? Melainkan waktu siang sebagai penyelamat seketika. Deritanya itu sehingga dia berdoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, panjangkanlah umurku. Berilah peluang aku melihat cucuku. Berilah peluang untukku melihat cucuku." Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang menonton. Terima kasih kerana menonton. Dan kisah pada kali ini saya bawakan kisah yang berlaku ke atas datuk saya, di mana pada tahun 1981 bertempat bukan di Golden Gate tetapi di rumah sebelum mereka mendiami Golden Gate, iaitu Pohing Batu Sapi Sandakan. Dan disitulah datuk saya diuji dengan sebuah penyakit mistik, sehinggakan dia berdoa kepada Ilahi agar diberikan dia nikmat, panjang umur dan kesihatan agar dapat melihat kelahiran cucunya. Pada ketika itu ayah saya masih berusia 10 tahun, manakala makcik saya pula berusia 12 tahun. Mereka masing-masing cuma 2 beradik saja ketika itu, sehinggalah ke hari ini. Masa kejadian tu, atuk aku bertugas di Senakan Peliwot. Pejabat dorang adalah tempat tinggal kami yang pernah saya ceritakan dulu di video-video sebelumnya, iaitu di Golden Gate. Situlah pejabat urusan pelewat-pelewat dorang masa tu. Pagi tu, nenekku heran kenapa datukku ni masih lagi belum bangun tidur. Padahal sudah pukul 8 pagi. Datukku ni bukan jenis yang lewat bangun orangnya. Lebih awal daripada sepatutnya. Biasanya kalau dia sudah bangun, dia akan tolong buat kerja-kerja rumah, macam menyapu ruang tamu. Itulah kerja-kerja datuk akan buat. Cuci piring kalau ada piring yang masih lagi terlupa cuci pada malamnya, tapi jaranglah. Biasanya lepas makan saja piring-piring semua tu akan dia cuci. Jadi nenekku ni perhatikanlah keadaan datukku masa tu. Datukku masa tu bukan setakat limpang biasa. Dia menggigil kesejukan. Lebih kurang lah macam malaria. Lebih kurang. Mungkin juga tanggapan nenekku masa tu, dia kena malaria. Untuk kepastian, patiku tanya balik sama tataku. Okey, pati tu nenekku, tata tu datukku. Dia tanya sama saya punya tata, "Kau kenapa? Kenapa kau tidak turun kerja?" Lebih kurang begitulah dialog dorang. Jadi bilang tataku, "Aku demam," bilang tata. Tata mengadu dia demam. "Aku demam," dia bilang. "Lepas tu aku rasa macam takut saja, gelisah. Saya rasa gelisah, saya takut, saya rasa takut." Begitulah rasa gelisah kalau kita panggil. Tapi nenek saya atau pati saya masa tu masih think positif lagi. Dorang memang jauh sekali fikir pasal makhluk gaib, apa hantu semua ni masa tu. Jadi dia beranggapan, dia cakap sama datuk saya, "Mungkin kau terlampau penat." Taulah datuk saya ni kalau kerja memang over limit. Kerja habis punya. Habis kerja di pejabat, kerja lagi berkebun. Itulah kerjaannya selalu. Dia tak boleh duduk diam. Bila dia duduk diam, dia jadi sakit. Tapi ni kali dia pelik sikit. Jadi patiku ataupun nenekku tu, dia positif saya dengan tata saya, dengan datuk saya. Dia bilang mungkin datuk saya tu kepenatan terlampau. Dia diperlukan rehat.
ambil sajalah paracetamol, obat demam. Mungkin terlampau penat. Dia cakap begitu sama Tata. Mungkin kau terlampau penat sebab kau terlampau banyak kerja. Begitu. Dengan muka kelusuan, Tata jawab, semalam ada kacau saya. Semalam ada kacau saya. Kira macam meracau lah juga Tata masa tu. Kira dia meracau. Jadi Pati pun heran. Kacau? Siapa kacau kau? Siapa? Situ Pati punya positif. Daripada positif 3, turunlah pergi positif 1. Menurut cerita datukku, di belakang tempat dorang tinggal, Taman Pohing tu, ada satu bukit. Ya, ada satu bukit. Jadi kawasan dekat situlah tempat datukku untuk bercocok tanam. Pada suatu hari tu, lepas saja datukku berkebun, datukku duduklah rehat. Tiba-tiba terlintas di pikirannya untuk membakar semak samun yang ada di situ. Lepas tu, di kawasan semak samun tu ada satu pokok besar. Di pokok tu pula ada bergantung bakul-bakul rotan, bakul-bakul raga, yang di dalam bakul-bakul raga tu dipercayai oleh datukku sendiri, diteliti, ditonton, ditengok oleh datukku, ada ayam, dan ayam dalam bakul tu pun sudah membusuk, sudah bau. Jadi datukku ni dia ambil insentif untuk menghabiskan lagi peluh, mengeluarkan lagi tenaganya yang masih lagi tersisa, membakar semak samun yang ada di kawasan tu. Bukan setakat membakar semak samun tu saja, datukku ambil bakul raga, bakul rotan tu yang bersangkut di pokok tu, dia ambil, dia buang di dekat semak samun yang sedang terbakar tu. Jadi terbakar sekali lah. Bukan 1-2 yang melekat di situ. Bakul-bakul rotan tu ada lebih kurang 5 atau 3. Okey, 5 atau 3 datukku ambil, kemudian dia buang di semak tu. Ambil, buang. Dia bakar semua. Dan akhir sekali pokok itu pun ditebangnya. Datukku ni pula memang jenis yang tak percaya dengan pantang larang yang di hutan. Dia tak percaya langsung. Dia memang, mungkin dia percaya tapi dia tidak yakin. Jadi dia langgar siapa-apa saja dia buat. Bakar itu, bakar ini, tanpa dia fikir masalah yang akan timbul nanti kalau dia buat begitu. Kalau saya lah di tempatnya, saya sudah nampak begitu, ada bakul raga rotan, lepas tu ada ayam membusuk lagi, baru bukan 1-2. Woi, memang aku tak berani kacau. Memang aku sudah anggap itu macam ritual sudah. Tapi mungkin pengetahuan ataupun mungkin datukku anggap itu benda tak akan mengapa-apakan, ataupun tak tahulah macam mana mau cakap. Aku pun heran kenapa datukku boleh ambil saja tu bakul rotan, buang pergi semak, bakar lagi. Tak dia biarkan saya begitu, ataupun dia terus tebang siapa pokok tu, biar tebang satu kali sama bakul tu. Itu pun aku pelik. Tapi kalau aku di tempat datukku, aku tak akan berani buat benda macam tu. Tapi menurut pengalaman saya lah kan, kalau pokok tu sudah dipuja-puja, berarti ada penunggu lah tempat tu. Memang ada penunggu. Ada penunggu. Sama ada nak tahu lah, mungkin orang mau minta nombor kah, apa orang panggil ngangkung, ataupun mungkin penunggu-penunggu di situ pernah mengacau orang kah. Jadi dengan cara macam tu orang layan, penunggu tu nak mengacau menurut kepercayaan orang. Jadi pada pendapatku memang pokok tu memang ada penunggu lah kalau sudah begitu. Sampai disembah-sembah, sampai dibagi ayam. Jadi habisnya semua tu, datukku pun balik ke rumah macam biasa. Masa ni, habis saja waktu asar, datukku rasa gelisah sudah. Rasa gelisah, rasa lain macam, kenapa perasaan ni macam ada nak kena saja. Rasa bimbang, rasa macam
Rasa macam ada buat salah pun ada, tapi tak tahu buat salah apa. Rasa macam mau tidur pun ada, sebab terlalu takut. Untuk sembunyikan ketakutan tu mau tidur, tapi tak dapat tidur. Itulah benda pertama, simptom pertama yang datukku rasa di 2 hari sebelum kejadian tu. Nenekku sebenarnya dapat rasa juga perubahan datukku masa tu. Apa ndak, bergerak pun ke hulur, ke geliril, berjalan-jalan di ruang tamu, macam fikir sesuatu masalah saja. Tapi dalam masa yang sama, nenekku juga berfikiran positif. Mungkin datukku stres pasal kerja, sebab datukku ni dia urus gaji pekerja-pekerja di syarikatnya. Jadi pasal itulah juga mungkin dia ke hulur ke hilir memikir macam mana ni. Sebab datukku ni jenis yang memang terlalu perfection dalam kerja. Kalau bab cepat, dia memang cepat. Dia mau lebih cepat daripada cepat. Jadi nenekku anggap mungkin pasal itulah dia gelisah time tu. Ada sesuatu yang dah kena berkaitan dengan kerjanya. Di malam harinya pula, atukku tidur macam biasa. Sharp-sharp, jam 8 malam. Tidak awal, tidak lewat. Jam 8 saja mesti masuk tidur. Itulah datukku. Dia menepati waktunya. Jadi dia masuk biliknya, dia cuba naik katil, tidur limpang. Tak sampai 5 minit dari katil tu, tiba-tiba dia ditindih oleh perempuan tua berambut panjang, bajunya warna putih. Perempuan tua. Biasanya kita gambarkan hantu ni cantik macam bidadari lawa, tak pun sebelah mukanya buruk macam yang kita tengok dalam cerita-cerita, sebelahnya cantik. Tapi ini seperti yang atukku ceritakan. Aku tanya atukku, macam mana rupa atuk tu? Macam mana rupa yang menindih sama atuk tu? Macam mana rupanya? Seram kah? Bikin takut kah? Tidak, bilang datuk saya. Dia perempuan tua. Lembaga perempuan tua yang menindih tu, makin lama dia punya tangan makin rapat di leher datukku. Makin lama makin rapat. Terus dicekiknya datukku. Dia bukan setakat cekik saja, kawan-kawan yang menonton. Dia bukan setakat cekik. Dia maki serapah dengan datukku tu. Matilah kau! Matilah kau! Mati kau! Mati kau! Mati kau! Kenapa kau bakar anakku? Kenapa kau bunuh anakku? Perempuan tua tu cekik atuk saya sampai atuk saya sesak napas. Mau minta tolong pun tak keluar suara. Jadi ada saya tanya datuk saya, datuk kena tindih tu, nenek dah perasan kah? Nenek dah perasan? Bilang datuk saya, tidak. Yang saya nampak dia cuma saya sendiri. Nenek saya tidak nampak masa tu. Oh, patutlah. Jadi sebenarnya dalam keadaan datuk saya dicekik, sesak napas, sebenarnya atuk saya cuba melawan. Alhamdulillah. Last atuk saya dapat lawan. Sehinggakan tangannya terhempas ke dinding sehingga menghasilkan bunyi pap, berbunyi. Jadi bunyi tangan datuk saya tu membuatkan nenek saya terbangun. Dan nenek saya terbangun, nenek saya pun tergora. Oh, kau kenapa? Mengigaukah? Begitu. Tapi datuk saya masa tu masih merahsiakan lagi. Dia nak mau mungkin nenek saya ini risau. Macam tu. Dulu masa masih tinggal di Golden Gate, bila saya duduk di ruang tamu tengah tengok berita, saya perasan bila atuk saya sudah masuk tidur dalam 15 minit begitu, dinding bilik tidur saya akan berbunyi hempasan macam yang saya ceritakan tadi. Bunyi hempasan tangan. Pap. Saya ingatkan masa tu mungkin atuk saya tu tengah membetulkan posisi tidurnya. Jadi
berbalik kepada cerita datukku baring. Dia mengaku yang dia ada di kacau pada malam sebelum tu. Jadi nenekku tanya, siapa yang kacau kau? Siapa? Jadi atukku pun ceritalah satu persatu pasal lembaga perempuan tua yang tindih sama cekik lehernya tu. Jadi nenek atukku juga ada cakap sama nenekku. Dia bilang bukan itu saja simptom yang dia alami. Simptom pelik yang dia alami, dia rasa perutnya ada bunyi. Tapi bukanlah bunyi angin kembung kah, angin ceret-beret kah, angin jangkitan bakteria pylori kah, bukan. Tapi bunyi macam suara budak. Lebih kurang macam ni. Bila ditekan perutnya. Tapi saya tanya, adakah bunyi itu didengari oleh nenekku? Saya tanya sama atuk saya. Bilang atuk saya, dia saja yang dengar bunyi itu. Pernah dia buat begitu depan nenekku. Dia nenekku tiada apa-apa pun. Tapi atukku dengar sendiri bunyi itu. Bila ditekan perutnya berbunyi nit, nit. Jadi masa tu ramailah rakan-rakan atukku, rakan-rakan sekerja datang melawat atukku. Orang lawat atuk, membawa buah tangan. Ada yang mengirimkan doa. Apa-apa pun saya mewakili cucu kepada atuk saya. Sekali lagi mengucapkan terima kasih ke atas keprihatinan teman-teman atuk saya yang ada datang melawat pada kejadian tu. Dan begitu juga buat yang berniat untuk datang tapi ada halangan-halangan yang tertentu. Saya mengucapkan ribuan terima kasih pada masa itu. Dan mereka ramai mengerumuni, masing-masing menengok keadaan macam mana datuk saya masa itu, yang daripada seorang yang cergas, aktif, pantas berjalan. Atuk saya jenis kalau berjalan dia seorang yang pantas berjalan, memang laju. Sampaikan saya masih kecil dulu saya cuba kejar dia kalau dia berjalan, memang laju. Pejam celik, malam pun datang menyisih lagi. Jadi datukku ni sudah rasa trauma. Dia sudah cari jalan macam mana untuk mengelakkan gangguan ini lagi. Kerana gangguan ni paling kuat pada waktu malam. Siang ada juga. Biasanya berlaku apabila datuk saya tidur selepas waktu asar. Malam tu datukku makan ubat tidur. Dengan harapan bila dia makan ubat tidur tu, tak lagi lah dia dikacau oleh lembaga wanita tua yang menindih, yang mencekik, yang memaki hamun tu. Tapi langkah tu tak berjaya. Datukku masih lagi diganggu. Datukku sebenarnya lama diganggu. Penyakitnya ni lama. Daripada dia tinggal di Pohing sampailah tinggal di Golden Gate. Di penghujung kami tinggal di Golden Gate tu, di penghujung waktu barulah datukku beransur pulih. Apabila dirawat dengan cara yang betul. Sebelum-sebelumnya datukku dirawat oleh bomo-bomo yang memiliki tangkal, yang memiliki gimbaran ataupun jin bantuan. Bayangkan jin bantuan. Kadam yang memasuki badan, tangkal, pegang tangkal ni, semuanya gagal. Baik cuma seketika, tapi berulang-ulang kali perlukan rawatan tu. Jadi pengajaran untuk kita, bila sakit berkaitan dengan gangguan makhluk halus, gangguan gaib, pilihlah cara atau kaedah rawatan yang tepat. Jangan jumpa bomo, lebih-lagi yang menggunakan jin. Dan saya pernah diajarkan oleh seorang pakcik lah, ya pakcik. Dan apa yang diajarkannya tu memang betul-betul mujarab. Terutamanya berkaitan dengan penyakit gangguan, keteguran anak kan. Dia pakcik tu ajar, dia bilang ambil air
baca Al-Fatihah, tiup, dan sapukan pada bayi atau si pesakit. Selesai sapu di badannya atau dimandikan, coba minumkan dia dengan air itu. Kalau masih juga tidak sembuh, pakcik itu ajar saya, lakukanlah solat sunat taubat. Kemudian ulang balik langkah pertama tadi. Baca Al-Fatihah pada air, tiupkan. Alhamdulillah, apa yang diajarkannya itu benar-benar mujarab, benar-benar tepat. Jadi, pakcik itu juga ada memberitahu saya bahwa Al-Fatihah ini jangan kita pandang rendah. Jangan kita pandang remeh dengan Al-Fatihah, dengan kehebatan Al-Fatihah ini. Bayangkan saja, bilang pakcik itu, Al-Fatihah ini setiap kali solat kita baca. Tiada Al-Fatihah, tidak sah solat kita. Itulah penawar kita setiap hari, penawar rohani kita. Jadi info ini moga bermanfaat. Sekiranya kurang jelas, bolehlah komen di ruangan komen. Itulah yang diajarkan oleh pakcik itu. Dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pakcik itu. Ribuan terima kasih dengan ilmu yang dia sampaikan ke atasku. Dan sebenarnya ilmu itu pula dia ambil ketika di Mekah. Dia diajarkan oleh seorang lelaki Indonesia yang pada masa itu kebetulan anaknya sakit. Jadi diajarkanlah petua menggunakan fadilat Al-Fatihah. Sebenarnya panjang kisah Datuk Huni, tapi aku singkatkan. Sebab bukan satu dua perawat-perawat yang merawat sakitnya. Jadi kalau saya ceritakan pun dia lebih kepada mengaibkan datuk saya. Kerana pada masa itu kejahilan masih lagi menyelubungi diri. Kami tidak tahu untuk merawat dengan rawatan yang benar, rawatan yang betul menurut Islam. Dari pelbagai jenis kaedah rawatan terpaksa ditempuh kerana tidak tahan dengan ujian gangguan yang begitu berat sekali. Alhamdulillah, sekarang ini datuk saya pun sudah sembuh daripada gangguan tu. Dan akhir daripada video ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana bersabar menghabiskan dan menonton video ini daripada awal hinggalah ke akhirnya. Saya mengucapkan kepada grup kisah, rakan-rakan grup kisah-kisah seram yang banyak membantu memberi sokongan moral kepada saya dengan like post saya di grup kalian dan subscribe saya, like saya. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Meskipun kisah ini merupakan kisah yang kurang menarik, namun saya yakin kisah yang saya ceritakan ini adalah asli lagi benar, yang dikeluarkan, yang diceritakan sendiri oleh datuk saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih semuanya.